Sediakan kemudahan infrastruktur dan utiliti termasuk kemudahan jati dijangka akan menarik pelaburan bernilai sebanyak RM15 bilion ke negeri Johor. RM15 bilion, Datuk Speaker. Keadaan ini sekaligus akan membantu mempercepatkan lagi pertumbuhan pembangunan di selatan Johor. Sementara itu pula, subsektor pelancongan di Johor mempunyai potensi yang belum digilap sepenuhnya dalam usaha menjadikannya penggerak ekonomi utama di Johor. Berikutan pelbagai fenomena yang mempengaruhi tren pelancongan global, jumlah kedatangan pelancong dan pelawat asing yang memasuki negeri Johor juga telah mengalami penurunan, walau bagaimanapun terdapat pencapaian yang amat cemerlang dari segi peningkatan kemasukan pelancong asing melalui jalan udara. Dan unit perancangan ekonomi Johor telah menyelaras kajian pergerakan pelancongan negeri yang diselesaikan pada tahun ini, dan hasil kajian menunjukkan 5 tempat tarikan yang merupakan pilihan utama para pelancong ke negeri Johor ialah Bandaraya Johor Bahru, Kukup Taman Negara, Pulau Kukup, Taman Negara Tanjung Piai, Bandar Mesing dan kepulauannya serta Gunung Ledang dan Air Terjun Gunung Ledang. Yang berhormat Tuan Speaker, saya merujuk kepada satu lagi bidang yang baru yang akan menjadi satu sektor pertumbuhan pada masa harapan, iaitu dalam bidang bioteknologi. Datuk Speaker, perkembangan industri bioteknologi sains hayat, khususnya dalam industri pharmaceutical dunia, adalah amat memberangsangkan. Bagi memenuhi permintaan penyelidikan industri pharmaceutical yang semakin meningkat, kadar pertumbuhan syarikat Contract Research Organisation ataupun CRO dan Contract Manufacturing Organisation CMO yang rata-ratanya berpangkalan di negara maju adalah di antara 14% hingga 15% setiap tahun. Unjuran nilai pasaran dunia untuk projek-projek outsourcing yang dikendalikan oleh kedua organisasi ini, CRO dan CMO, pada tahun 2010 adalah dalam lingkungan RM90 bilion. Dan beberapa CRO dan CMO asing yang telah menjalankan kajian kesesuaian tapak mendapati Johor merupakan salah satu lokasi yang kondusif untuk CRO dan CMO beroperasi kerana kedudukannya yang terletak di tengah-tengah benua Asia menawarkan kos menjalankan penyelidikan pembangunan produk yang kompetitif, mempunyai bekalan tenaga mahir yang terlatih dan mencukupi sistem perkhidmatan kesihatan yang sistematik untuk membantu penyelidikan dan persekitaran serta jaringan perhubungan infrastruktur yang mampan. Menyedari hakikat ini dan selaras dengan minat yang ditunjukkan, maka kerajaan negeri akan berusaha untuk meletakkan Johor sebagai hub serantau industri tersebut. Sebagai permulaan, kerajaan negeri sedang merancang bersama-sama dengan pihak swasta untuk membangunkan kawasan pendasan khas yang mempunyai apa dipanggil kemudahan berkongsi, iaitu shared facility, untuk syarikat-syarikat CRO dan CMO beroperasi. Seterusnya, kerajaan negeri akan melaksanakan transformasi penjenamaan semula ataupun dengan izin rebranding dalam memprosikan negeri Johor sebagai destinasi ulung CRO dan CMO. Kerajaan negeri bersama-sama dengan Malaysian Biotechnology Corporation Sdn Bhd akan mengenal pasti pelabur-pelabur yang berpotensi dan sesuai untuk beroperasi di Johor.